Salam sejahtera Malaysia, selamat malam sekali lagi, selamat pagi, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Satu lagi pendedahan paling luar biasa daripada Rafizi. Kali ini Najib Razak memang susah nak lari lah. Zaidah kah, Hishamuddin kah, siapa-siapa lah yang terlibat memang susah nak lari lagi lah. Pendedahan pertama Rafizi. Di CNS sudah diberi surat Niat sebelum pun BNS dapat kontrak projek kapal perang LCS. Nah ini daripada sabudin.com.net Oke okay, saya bacakan untuk kamu sebagian besar dari masalah-masalah yang menyebabkan penyelewengan dan kelewatan projek kapal perang LCS berpunca dari dua keputusan utama. Yang pertama penukaran reka bentuk kapal dari kelas Sigma yang dipilih oleh TLDM. Dipilih oleh TLDM kepada kelas Gowin Yang ditolak TLDM tetapi diluluskan oleh Menteri Pertahanan Aduh pening Ditolak oleh TLDM tapi diluluskan oleh Menteri Pertahanan Siapa yang nak pakai kapal ini sebenarnya? Yang nak pakai kapal ini TLDM Dia tolak sebab dia tahu kenapa Tak sesuai mungkin Nomor 2 Pelantikan kontraktor dan perincian kontrak berat sebelah yang merugikan negara dan TLDM. Isu penukaran reka bentuk kapal dari Sigma kepada Gowin menjadi tumpuan siasatan jawatan kuasa kira-kira awam negara atau PAC. Proceeding POC itu menunjukkan Menteri Pertahanan pada ketika itu, Menteri Pertahanan pada ketika itu Dato Sri Ahmad Zahid Hamidi dan Presiden Amno sekarang. Aduh, ini secara kebetulan lah, kebetulan lah, kebetulan. Hahaha. <laughs> Pada mulanya bersetuju pada 26 Mei dengan pilihan TLDM untuk menggunakan reka bentuk sigma. Mula-mula dia setuju. Tetapi dua bulan kemudian, pada 11 Julai 2011, Menteri Pertahanan itu tiba-tiba menukar keputusan itu dan bersetuju dengan cadangan BNS, kontraktor utama kepala perang LCS, untuk menggunakan reka bentuk Gowin. Yang peningnya kenapa tukar tiba-tiba? Sudah setuju tukar lagi. Apa pentingnya pertukaran reka bentuk dari jenis sigma pada Gowin ini? TLDM memilih sigma demi keperluan dan kehendak pertahanan negara. Kerana kelas sigma dinilai sebagai lebih baik dan lebih moden berbanding Gowin. Apabila Zahid Hamidi menukar rekabentuk, Zahid Hamidi menukar reka bentuk kepada gelas Gowin, Ini bermakna keupayaan pertahanan laut tidak akan menepati kehendak dan perancangan TLDM. Lebih penting lagi reka bentuk Sigma dan Gowin melibatkan subkontraktor yang berbeza. Reka bentuk Sigma jika dipilih melibatkan kepakaran pembinaan kapal dari Belanda berbanding reka bentuk Gowin yang melibatkan kepakaran dari Perancis. Dari sinilah kita dapat menyelami punca sebenarnya berlaku skandal ini ada pihak keberkepentingan yang mahukan subkontraktor dari Perancis dipilih untuk membekalkan reka bentuk membina kapal LCS ini. Walaupun keputusan TLDM adalah untuk kelas Sigma, kapal kelas Sigma. Subkontraktor dari Perancis ini bukan asing lagi dalam skandal pembinaan kapal di Malaysia. Akhirnya subkontraktor yang dilantik adalah di CNS. iaitu kontrakte yang sama dalam pembinaan pembekalan kapal selam Scorpene yang sampai sekarang tak tahu. Lebih teluk lagi dokumen-dokumen dalam BNS yang dibocorkan kepada saya turut mengandungi uh, dokumen berikut katanya. Dalam bersatu sebut harga daripada DCNS bernombor 10 stroke DCI stroke ASI stroke 0097 kepada BNS bertarikh 23 Disember 2010. Wah ini bukti memang tak tahu nak sebut apa lagi lah siap dengan ada nombor rujukan lagi. Sebut harga dari DCNS bernombor 11 struk DCI struk ACI struk 0029 bertarik 4 April 2011. Nombor 3 surat niat letter of intent dari DCNS bernombor BNS strokes SGPV struk LO I Stroke 1011 bertarik 21 Oktober 2011. Tarik-tarik sebut harga dari DCNS sebagai subkontraktor kepada BNS sebagai kontraktor utama kerajaan Malaysia adalah sangat penting apabila kita membandingkan garis masa skandal ini. Surat lantikan letter of award dari kerajaan Malaysia melalui Kementerian Pertahanan untuk melantik BNS. untuk melantik BNS sebagai kontraktor proyek kapal perang LCS hanya dikeluarkan pada 16 Desember 2011. Ini bermakna di CNS bukan saja telah mendapat maklumat sepenuhnya mengenai rundingan pembinaan kapal ini, malah di CNS telah pun menghantar sebut harga dan diberikan surat niat sebelum pun BNS dilantik sebagai kontraktor utama. Satu siasatan dalaman BHIC Boston Heavy Industries Corporation iaitu salah satu syarikat induk yang memiliki BNS telah membuat kesimpulan. It is unusual to have a DCNS quotation dated 23rd of December 2010 even before the LOA was signed by BNS with the Government of Malaysia, GOM MINDEF. This indicated that the deals were predetermined between the vendor and certain vested persons at BHIC-BNS who were at the helm of decision-making process. The history of DCNS and its unethical practices to bribe Malaysians during the deals is well documented where we, uh, where which were filed in the court by investigative agencies. At France after conducting searches at uh, DCNS and Tel's office, itu dia punya uh, kesimpulan dalam bahasa Malaysia luar biasa apabila BNS sudah pun ada sebut harga dari DCNS bertarikh 23 Disember 2010 sebelum surat lantikan dikeluarkan oleh Kerajaan Malaysia Kementerian Pertahanan kepada BNS ini menunjukkan kontrak ini telah dimuktamadkan lebih awal di antara vendor di CNS dengan pihak-pihak berkepentingan di BHIC, BNS yang berkuasa membuat keputusan. Nah, Secara di CNS dan amalan korapnya yang merasuah individu-individu semasa rundingan kontrak pertahanan diketahui umum dan telah pun menjadi kes mahkamah di Perancis setelah pihak berkuasa Perancis menyerbu pejabat di CNS dan Telus. Katanya lagi, saya yakin rakyat Malaysia bersetuju dengan saya bahawa pegawai-pegawai DBHIC BNS adalah uh, adalah ikan bilis yang tidak mempunyai kuasa untuk mengubah keputusan strategik pertahanan negara dengan menukar reka bentuk kapal perang dari yang telah diputuskan oleh TLDM pada uh, yang telah ditolak oleh TLDM. Melihat kepada keputusan Menteri Pertahanan pada ketika itu Zaid Hamidi yang menukar keputusannya dari memilih Sigma pada Gowin yang dibekalkan oleh DCNS juga membayangkan ada campur tangan pihak lebih atas dari Menteri Pertahanan sendiri. Sebab itu saya nyatakan sebelum ini bahawa bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak tidak boleh lari dan cuci tangan dalam skandal ini. Satu-satunya pimpinan politik yang mempunyai kuasa yang untuk mempengaruhi pertukaran reka bentuk kapal dan pada masa yang sama mempunyai sejarah hubungan dengan DCNS melalui pembelian kapal Scorpene ialah Najib rasa. Okey, so panjang lagi. Okey, tak apalah, saya kasih habislah. Pertama, beliau lebih rugosa dari Menteri Pertahanan pada ketika itu untuk mempengaruhi keputusan menukar reka bentuk kapal agar subkontraktor dari Perancis iaitu DCNS dipilih. Kedua, Beliau mempunyai rekod peribadi yang memilih DCNS dan rakan sekutu DCNS iaitu Telus untuk projek-projek besar negara. Selain daripada projek kapal selam Scorpion dan kapal LCS. Telus juga mencetuskan kontroversi dalam tahun 2012 apabila terbabit dengan skandal anugerah projek LRT kepada George Ken, sebuah syarikat pembuat pipe yang tidak ada pengalaman pun membina, mengguna, uh, membina LRT. Saya telah mendedahkan skandal ini pada tahun 2012 dan boleh dibaca di sini katanya dia pasti dia bagilah dia punya alamat kemudian saya menunggu bagaimana Najib Razak akan menjawab persoalan-persoalan ini. Pada masa yang sama saya akan terus mendedahkan berbagai penyelewengan yang telah berlaku sehingga menyebabkan tidak ada satu kapal pun disiapkan setakat ini. Ditulis oleh nah, semua yang saya sebut baca tadi itu ditulis oleh Rafizi Ramli. Timbalan Presiden Keadilan 8 Ogos 2022. Denyut Nadi, Suara Rakyat, Bergemar di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.